Dalam konteks global, adakah Islamofobia sengaja dicipta melalui perancangan halus untuk memberi imej persepsi negatif terhadap Islam? Yes. Kerana Islamofobia yang hari ini membentuk Islam Odium merupakan suatu industri yang bernilai berbilion dolar. Pada tahun 2014, Council American Islamic Relations, CARE, mereka buat satu kajian dan mereka mendapati Islamofobia market dia adalah berjumlah 206 juta dolar Amerika bagi menghasilkan imej-imej yang negatif terhadap Islam dan mereka akan menjemput orang yang so-called muslim yang pakar Islam untuk mewakili bercakap pasal Islam tetapi sebenarnya mereka itu adalah muslim yang kita kategorikan sebagai liberal bahagian yang sangat-sangat liberal dan mereka ini dikatakan dan diberikan gambaran mereka ini adalah Muslim contoh, Muslim yang progresif. Nampak tak perkataan mereka guna? Muslim contoh, Muslim progresif, Muslim moden, Muslim maju. Yang berserban, yang berkopiah, yang berjubah, yang bertudung akan dipanggil sebagai backward Muslim. Oppressed Muslim. Muslim yang ditindas. Perasan perkataan itu? Yang berjanggut, yang melanggar La Allahu Akbar, itu akan digelar sebagai ekstremis. Selang beberapa tahun kemudian, Council American Islamic Relations sekali lagi mereka membuat kajian dan kali ini tadi 206 juta diberikan kepada 74 organisasi di Amerika Syarikat. Kali ini kajian mereka mendapati money trail mereka mendapati industri Islamofobia adalah bernilai 1.5 bilion dolar Amerika. Dan antara penyumbang kepada Islamofobia disumbangkan dari US adalah yayasan-yayasan gereja, yayasan-yayasan politik Yahudi, media dan sebagainya dan ada di kalangan NGO-NGO di Malaysia juga turut menerima dana daripada yayasan di sana. Dan nah, sebab itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan tak terkejut kan kenapa di Malaysia agama Islam agama persekutuan tetapi setiap satu minggu, dua minggu Pasti akan ada berita tentang Islam Yang tak tahu mereka petik dari ceruk mana Dari Afrika Yang kita pun tak pernah tahu wujud Berita seorang datuk 60 tahun Kawin dengan seorang remaja Budak 12 tahun Yang berlaku di Yaman, di Afrika Yang kita tak tahu Lalu diletakkan kat Malaysia Seolah-olah masalah tu wujud kat Malaysia Tuan-tuan perasan tak? Di Malaysia Bila cerita pasal perkahwinan bawah umur Muslim saja kena Kita je kena mempertahankan Betul? Tetapi ketika Datuk Seri Wan Azizah dia menjadi timbalan perdana menteri dan dia juga adalah menteri, dia memberikan jawapan di dalam parlimen yang mengatakan bahawa berdasarkan statistik Malaysia 60 lebih peratus adalah muslim. 30 lebih peratus adalah non-muslim. Tetapi yang banyak terlibat dalam perkahwinan bawah umur di Malaysia adalah non-muslim. Dari segi rasionya muslim masih rendah. Tetapi kenapa highlightnya adalah muslim sebab itu, kadang-kadang kita rasa semakin membaca media, semakin kita cedik kan? Sebenarnya, semakin banyak kita membaca media, kadang-kadang, tanpa kita sedari, itu yang saya katakan penyusupan. Penyusupan tu adalah benda yang kita tak sedar. Tanpa kita sedari, kita telah menanam satu benih kebencian kita sendiri pada ajaran Islam, pada Muslim sendiri. Hari ini bila kita tengok Muslim, kita kadang-kadang tak tengok dengan rahmah. Kita tengok dengan benci. Sebab apa? apa yang kita baca telah mempengaruhi cara kita berfikir dengan cara kita bertindak sebab kita tak ada kemampuan untuk double check banyak benda so memang industri islamofobia ini memang adalah satu industri yang cukup besar